kalau kita sokong Anwar, maknanya kita sokong Israel. Tetapi soal I support all efforts to protect the security of the state of Israel adalah blanket support, sokongan mutlak yang tidak ada syarat, yang diberi secara total kepada kerajaan Israel. Zainal, tadi ketua pangkang telah memuji apa falsafah belajar debat, tipu, tak nak cakap soal debat, nak debat dengan perasaan ini, kena sikit dengan ketua pemuda, tak tahan duduk. Saya minta duduk, ini debat.